dekat sini. Aduh. Saya sampai projek I tengok dekat ni. Sebab ni ada duduk sini dekat. Oh. Kau ingat you highway punya orang? Bukan. Ini Lebuh Raya Kentik, Suajadi, Sungai Kentik. Sungai Kentik. Imperial. All season. All season tak boleh jalan ya. Off season tak boleh jalan ya. Incui. Ini ayah dari mana? Tengok toko. Ini dari Bukit. Ini tempat projek highway. Okay, tempat projek highway. Video mana? Ha? Kalau kita tengok itu longkang. Boleh kita tengok ada apa-apa lah. Tadi ada sudah keluar semua.